Yes, welcome back to my channel. So hari ni punya video, we are going to do like an interview session of like asking people what they wear for classes. So I hope you guys enjoy and watch these clips, and probably will like give you guys apa macam inspiration and nak masuk UIA. So actually UIA is worth it, just dia strict sikit but that's worth it. Yeah, that's you. Easy. So hope you guys enjoy. Jumpa. So hope you guys enjoy. Ish, ni yang Nabilah tadi tu kan? Sizzling tu kan? Ya Allah. Cantik betul. Nak interview. Okay. Setting silk daripada brand Mass Messenger. Mass Messenger? Mass Messenger. Tak luar biasa. Baju kurung kakak saya punya. Kakak dia punya. Suami betul. Cuma kelaku. Baik, daripada Kaisan. Yes, Kaisan. Go girl, Muslimah. Muslimah betul. Okay. Kaset. Sketches je. Thank you, Nabila. Hakim. Oh. Ada apa ni? Jadi kami nak interview awak tentang apa yang awak pakai. Kalau saya pakai pandang di sana. Saya pakai ni biasa-biasa je, tapi cukuplah untuk memikat hati perempuan. jangan hati lah. Baju kemeja ke? Baju kemeja warna apa? Warna oren. Saya yang dibenarkan oleh UIA. Yes. Aku cuma stocking mungkin tidak dibenarkan, tapi second sini kena pakai cuma pendek sikit, haram. Sangat sahaja. Pendek, haram ya? Haram kan? Aurat. Aurat. Apa lagi? Tanya lagi, ya Allah. Dia kena tanya. Jang tu? Oh, jang. Jang hitam. G-Shock je. G-Shock je. Lagi-lagi. Okay. Tak ada apa-apa. G-Shock. See you guys. Okay, thank you. Ni kalau ada apa-apa, ni sedang Hakim eh. Kalau ada apa-apa nak tunjukkan ni. Bye. Dia sangat jangan bodoh. Ini sangat flawless. Oh. Yeah. Ayolah. Hi guys. So today is Hari Rabu. Today is Wednesday. Today is Wednesday. Sekarang boleh tengok. Mesti tengok pakai tudung putih, tapi yang biasa yang pakai tudung warna lain tu dia orang nak naik lah. I'm very busy. Yeah, she's very busy. So, today Wednesday, I pakai tudung putih, cream, tak putih. Tak tahu lah dia putih bila tak rawat mesin yang kuning ke. Tak, ada orang pakai glove, ada orang pakai kelabu terus. Ya, betul, ada orang pakai kelabu. Betul. Okay, pasal baju ni. Ini I beli dekat Carousel, Pre-Love. Mur. Ini kan 15 ringgit tak ingat. Lepas tu pakai jubah lagi hari ni. Ini pakai apa, baju kurung lagi. So kalau lelaki pun ada orang pakai baju putih je. Tapi ada je yang tak pakai baju putih. Tak tahu kenapa dia orang. Sebab tak ketat sangat kot lately. Baru-baru lagi kan. Tapi sekarang baru dia orang macam mengetatkan. Bukan mengetatkan baju ya. Mengetatkan dia. Sebab kalau sebelum ni macam tak pakai kat matrik, malam-malam pun macam relax je. Sekarang tak boleh ni. No. Sekarang dia tanya, mana kat matrik? Mana kat matrik? Hari ni hari Khamis. Saya ke aku? Tak kisah. Aku pakai baju berkolor warna biru. Apa ya? Pakai jeans warna hitam. Tank top pakai kasut. Kasut hitam. Kasut hitam mana? Okey. Kasut apa ya? Pakai bag. Pakai bag. Ada mas. Nanti nak pakai mas. Macam tak pakai. Penting lagi pakai. Pakai mas. Selain daripada baju kemeja, korang boleh pakai baju. Yang ni boleh ke ni? Dia tak ada t-shirt.
Boleh? Hari tu kena sound dengan Emmanuel. Boleh. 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 Mula-mula. Mula-mula, okey. Bukan mula-mula. Ada pilihan lah. Boleh pakai baju Melayu. Sebenarnya tak pakai tie lah. Satu. Ya. Pakai seluar selek. Satu pakai kasut. Kasut hitam. Memang boleh pakai kasut hitam, tak boleh pakai kasut lain lah. Oh, pakai ni juga nak pakai. Okay. Rambut. Tak ada sikit pun tak apa. Tak ada sikit pun tak apa. Kacau asal. Itu metric card kena pakai. Okay, tunjuk sikit lah. Okay, ni metric card. Contoh metric card. Ni ada nombor metric. Dan bayarlah. Dah zoom gila dah tu. That's all eh. Okay. Mia tak ada apa-apa nak cakap. Terima kasih. Apa kau pakai hari ni? Saya. Kau ke saya boleh ya? Saya pakai kutak kan apa? Tak pakai dekat sini boleh. Cerita lah, cerita kutak. Selain daripada baju Melayu dengan baju kemeja, boleh juga pakai baju kutak. Sebab pergi. Macam nak terikah, cakap pun. Apa? Selain daripada baju kemeja, boleh pakai kutak. Tunjuk sikit kutak. Gitu. Okay, itu je. Okay, hello viewer. Okay, okay, dah. Dan ni kat mana? Dan ni mic. Okay, dah. Hello viewer, so saya ada banyak baju kurta dan baju Melayu. Dulunya saya sekolah kat sekolah agama, sekolah asrama. So, lepas tahu yang ini pakaian ni boleh pakai, saya tak boleh kemeja lah. So, datang sini. Banyakkan harinya, setiap harinya saya pakai ni lah. Jadi ni apa, kurta ke? Ni kurta ke. Asal mana? Asal deep. Ada kain tengah macam ni. Asal Kelantan, okey. Ni style rambut apa? Style rambut apa yang boleh? Ni style rambut yang kat sini. Yang boleh kat sini ni asal nampak kemas. Tidak lebih paras telinga. Tidak, tengok tunjuk sikit. Telinga. Macam tu. Asal. Tak apa ke kalau lebih dahi? Ni style rambut tak payah sikat. Tak payah sikat. Kalau terlewat pun datang je dengan jadi rambut. Ni memang setiap hari terlewat lagi. Bukan setiap hari. Kalau awal lagi awal lah. Macam tu lah. Okay. Korang tunjuk lah korang pakai baju apa hari ni. Baju ubah hitam je. Tapi cantik. Ni apa? Abaya ke? Bukan eh. Dia ada macam ada. Cantik macam orang dia. Okay, siapa lagi? Okay. Najiha? Ni dia pergi berkabung ni. Baru balik dari siapa punya kematian? Kematianlah saya. Tak ada hari ni macam mana nak gosok baju. Ni lah baju malas kita orang. Kalau nak outfit yang malas, ni lah. Jadi kalau korang kata macam pakai jubah rajinnya. Tak, malas. Ya. Dia sebenarnya malas. Okay. Hari ni Farah pakai full purple. Ni apa ni? GC. Buat apa ni? Saja tunjuk korang pakai baju apa. So, we are on our way to SC. Okay. Sumpah lah ada food truck hari. Patutnya setiap Rabu, tapi tak tahu kenapa hari Khamis saja. Setiap Rabu tak tahu. Tapi setiap Rabu tak tahu.
Tak boleh tahu pucat-pucat ni. Hari ni saya pakai baju biru ni. Biru ni. Hari ni saya pakai baju Sahrawi. Wah, Sahrawi. Saya pakai baju biru. Tudung saya masih tak tahu ni warna kelabu ni. Dia kelabu ke kebiru ke biru-biru kan. Saya masih dengan pendirian saya biru. Tegak pendirian. Kakak saya pun kata saya buta warna. So buta warna cek. Lepas tu saya pakai spek ni. Oh, spek pun? Owl? Terus tak nampak. Owl? Oh, owl. Lepas tu lipstick ni saya pakai daripada Huda Beauty. Icon. Icon. Jam ni. Jam ni daripada Daniel Wellington. Daniel Wellington. Kasut ni daripada dah tunjuk kasut. Tak apa, hari-hari semalam sama dah. Dompet. Dompet ni dah hilang. Grand Purba. Tengok. Purba. Purla. Ni dah hilang 2 kali. Wow. Masih bersama saya. Yes, masih setia. Itulah, that's your icon girl. Ini tu dah pelagu. Daripada Ini putri Andrex. Apa? Chiffon cream. Bentuk, ya? Oh, cantik. Very, very the styling. Ini memang. Hey, saya tengah cakap ni. Janganlah kerja saya tengah cakap ni. Apa dia? Jumpa beli kat Mekah. Jumpa beli kat Mekah. Lepas tu, jam. Yang kalau dia gelap kan. Artifak. Yang barang ada kat museum tu. Fosil. Lepas lagi yang kasut kat rumah lah. Dia mengangkat macam tu. Juga. Sama macam semalam punya kasut, ya? Ada. Kemarin. Semalam kepam warna putih. Sedawa, tapi aku sayang. Janganlah, itu orang aku sedawa. Tapi hidung aku. Mantap mula. Okay, baju ni dari pasar malam. Dia macam tu sedih. Tapi kan? Tapi secantik. Tapi kan? Tak ingat, tapi. Tapi kan? Last dia pasar malam, tapi kan? Cangkut tadi kan masa kelas kan. Tapi je kerosak. Cuba cangkut. Masa dah ni hang makan tadi. Cangkut. Masa tu. Masa malam lah. Hidup pasal malam. Pasal pagi. Pasal pagi. Tak ni tudung pasal raya. Kecica. Aku ada sakit comel ni. Sakit comel? Bukan sakit semalam ke? Sakit semalam dah busuk. Tahu pun. Ni jam Samsung. Dapat free je. Gelang DIY. Ikut Zoom ke? Ni gelang DIY. Ni boleh je pakai sedih cuma jangan over. Betul-betul. Boleh pakai emas, gelang emas boleh juga. Tapi janganlah sampai macam makcik-makcik. Makcik jarum, mam jarum tu. Sampai ke sini. Melampau. Okay, so assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So tudung ai. So ai hari ni pakai jam. Pakai jubah. Jubah pada Mekah. Ai pakai jubah mak ai. Lepas tu tudung. Tudung ai, tudung apa nama? By Swarovski by Putri Muhammad. I like that. Swarovski. Lepas tu jam apa tah? Ramah. Aku pakai spek hari ni. Sebab aku tak pakai ya. Aku hari-hari pakai. Tahu tak apa botol. Ini 10 ya, wei 10 ya. Tadi tu 10 ya. Oh ya. Bag aku ni hijau. Dompet aku. Okay, dah. Dompet aku dah sebut. Period. Dah. Thank you. Big thumbs up jika sakit. Big. Comment down below. Comment kat bawah. Kalau korang ada any situation kat bawah. Ataupun apa-apalah komen. Ataupun ada nak minat sesuatu kat sini. Ni. Jangan minat kita orang. Kita orang nak ambil. No.
kita orang sekarang in relationship with architecture. Bye-bye. Bye-bye, guys.